Hidup kita ni paling nikmat bila kita boleh senyum, boleh berbahagia dengan kawan-kawan kita. Paling seronok tuan. Itulah nikmat yang kita tak boleh nak ambil balik semula. Contoh memori kita bersama ni belum tentu kita boleh ulang balik. Mana nak tahu sampai satu masa sahabat-sahabat kita ni pergi dulu kan. Kita tak boleh ulang balik dah. Memori tu tak boleh ulang. Tapi orang yang pernah bersama dia akan kenang. Dia akan tengok gambar balik. Dia akan rasakan keindahannya hidup bersama dengan sahabat-sahabat. Macam Datuk, tak layak dengan kita, dengan kami ni. Datuk, Profesor, Madya, Ustaz, Doktor, semua title dia semua. Tapi dia perlu duduk dengan kita, betul tak? Kalau ikut, apa kita sangat kan? Sama saya kan, apa kita? Sebab tu tuan-tuan, berbahagialah bila ada kawan-kawan yang boleh terhibur, boleh gelak sekali. Sebab tu tuan-tuan yang duduk di apa, geng surau kan, ambillah peluang duduk dengan ustaz-ustaz, murabbi ni. Kerana apa? Kita bina memori ni. Semoga kita duduk dalam syurga esok, kita akan berjumpa semula.